Assalamualaikum. Kembali lagi di channel Dapur Ibu Rita. Okey, hari ini ibu nak masak ayam kicap berempah. Okey. Okey, bahan-bahannya senang je. Sini ibu ada 1.5 ekor ayam, enggak ada ibu nak potong kecil-kecil macam ni. Okey. Sebelum tu kita perap dia dulu ya. Garam. Sebab kita nak goreng dia dulu ya. Garam. I broke my heart for every game to taste the sweet. I face the pain. Okay. I rise and fall. Ayam, berat nak goreng. Sekarang kita buat rempah dia. Ini ibu ada 1 inci halia. Berapa ulas bawang merah je. 2 ulas bawang putih. 3 biji cili api. Kasih ada daun lari. Ini ada bawang Holland yang ibu dah iris macam ni. Dan tomato. Okay. Bahan-bahan ni ibu nak blend dulu ya. Okay. Kat sini ibu ada kicap pekat, kisar je nama apa, kicap manis nama apa boleh kisar, sos tiram. Okay. Okay, sekarang kita blend bahan-bahan dan kita nak goreng ayam. Okay. Okay. Bahan-bahan ibu dah blend. Bawang putih, bawang merah, halia dengan cili api ya. Okay, sekarang kita start memasak. Okay, jom. Okay, sekarang kita start menggoreng ayam. Ibu dah panaskan minyak ya. Ayam yang kita dah perap tadi dengan kunyit dan garam ya. So, goreng. Goreng sehingga garing ya. Goreng ayam hingga garing ya. Okey, ayam kita dah garing. Jadi kita angkat ya. Okey, kita tengah goreng ayam masak kicap berempah. Sekarang ibu nak tunjuk sambal gese by Dapur Ibu Rita. Okay. Sambal ni senang aje. Ibu nak masak gese dengan ni eh. Sumbat kita ni. Bahan-bahan ni kat sini ada 1 biji bawang merah besar. Ibu dah potong daging macam ni. 4 ulas bawang putih. 5 lintis dan beberapa cili api ya. Eh. Ini terpulang ya. Eh. Belasan kita nak. Okay. Jadi kita masak. Okay. Untuk bahan-bahan sambal gesek by Dapur Ibu Rita. Okey. Okey, ayam kita dah goreng. Okey, sekarang kita start menumis bahan-bahannya. Sini ada ini. Yang dah bahan-bahan ya. Yang ini bekas ayam goreng tadi ya. Minyak ni. Jadi terletak sini. Menumis ya. Sedikit minyak ya. Okay. Bahan-bahan yang kita dah blend tadi kita nak tumis. Tumis hingga garing. Okay. Bahan-bahan kita dah garing. Kita masukkan daun kari ya. Daun kari dan asam kepingnya. Masa ini kita boleh letak air sedikit ya. Dari pancuhan
itu dia blender. Oke, sekarang kita masukkan kita pekat dalam dua sudu besar. Kicap manis ya. Kita pulang banyak mana barunya dalam 10 sudu macam tu lah. Sos tiram dalam 2 sudu besar. Jadi kita boleh masukkan ayam goreng itu ya. Taus batu ya. Oke, taus batu. Jadi ibu masukkan garam sedikit, garam sedikit ya. Nanti kita adjust macam mana rasa dia. Oke, kat sini ada gula terang dalam 2 sudu, gula terang ya. Dan sos cili dalam 1 sudu besar. Tahu rasa, kita masak dalam 2 minit macam tu. Kalau boleh tutup ya. Okey, ayam berempah sambal kicap kita dah hampir masak macam ni. Pekat ya. Jadi kita masukkan bawang holland. Dan tomato gitu ya. Taus batu. Ini sambal kicap kita pekat ya. Okay. Ayam kita dah hampir masak. So jangan lupa mencuba. Okay. Memang sedap. Lagi-lagi makan dengan nasi minyak ya. Okey, selamat mencuba. Okey, sekarang kita start masak sambal gesek baik dapur Ibu Rita. Okey, bahan-bahan ni Ibu nak tumis dulu eh. Bukan nak tumis lah, nak masak eh. Okey, masukkan cili. Cili ni terpulang ya, banyak mana. Banyak pedas mana kita nak ya. Okey, bawang besar sebiji. Bawang putih ya. Kita masak. Sini kita tutup pas kejap ya. Sini kita tutup. Okey, sambal gesek kita dah hampir masak. So kita angkat ya. Sambal gesek kita. Sekarang kita start gesek. Okey. Ini sambal gesek dari dapur kita. Sekarang kita nak gesek ya, menggunakan lesung ni eh. Kecil je, dia kena buat 2 kali eh. Kita jangan ambil semua. Okey, sekarang kita perlu masukkan ke dalam ni. Buat kembali tadi sangat. Masukkan kita punya gula merah, gula terang ya. Agak-agak ya, jangan jangan kusuk. Rasa sikit ya. Setengah sudu. Rasa ya, ini rasa lagi ya. Rasa kandilis pun. Okey, garam sedikit ya. Garam sedikit. Nanti kita rasakan lagi ya. Macam mana ya. So kita lenyek dia.
Okay. Pinggit macam ni. Buat sampai habis. Okay. Kita hanya pinggit-pinggit macam ni dia. Okay. Rasa-rasa lagi sedap sebenarnya. Okay, ini semua. Okay, sekarang kita perahkan limau. Perahkan limau ya. Okay, sekejap ya. Kepedasan tu nanti kita adjust macam mana. Garam gula ya. Okay. Sambal gesek by dapur Ibu Rita dah siap. Sedia dinikmati. Okay. Jangan lupa mencuba ya. Sedap sangat. Bye. Okay. Sambal Ibu ni Ibu nak letak sedikit minyak panas yang kita goreng cili tadi ya. Letak sikit. Dah rasa sedap ya. When I'm racing with destiny, then in that one moment of time, I will feel I've lived to be the very best. Sambal. Now, nasi ayam kicap rempah dengan sambal gesek. By Dapur Ibu Rita. Okay, sedap. Mantap. Sedap. Terima kasih. Eh. Banyak ke makan ni? Jangan lupa Dapur Ibu Rita. Sikit. Dapur Ibu Rita. Sedap. Memang sedap. Sambal Ibu masih makan sini ya. Sedap. Dahin lah sambal Ibu ini. So korang jangan lupa. Boleh apa mak? Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Like Dapur Ibu Rita. Bye-bye. Assalamualaikum. Face the pain.